Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua sahabat-sahabat bicara akhir zaman ya. Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, anda telah melihatkan sebentar tadi bagaimana suasana rakyat-rakyat Islam di Turki yang berada di depan Masjid Biru di Hagia Sophia untuk menyambut azan yang pertama dilaungkan setelah 85 tahun ia dijadikan muzium dan gereja. Jadi tuan-tuan dan perempuan, Hagia Sophia ya, ataupun Hagia Sophia Turki ataupun Santa Sophia Latin juga disebut sebagai Church of the Holy Wisdom ataupun Church of the Divine Wisdom, yang mana yang dibina di Konstantinopel sekarang adalah Istanbul, Turki ya, pada abad ke-6, iaitu pada 532 sehingga 537 sebelum Masihi, di bawah perintah arahan Raja Justinian I Byzantium. Jadi secara umumnya ia adalah sebuah struktur Byzantium yang paling penting dan salah satu monumen besar di dunia. Jadi tuan-tuan dan puan, Hagia Sophia ini dibina dalam waktu yang sangat singkat ya, iaitu sekitar 6 tahun, siap pada tahun 537 sebelum Masihi, yang mana ia telah direka oleh gabungan pereka-pereka arkitek jurutera yang hebat. Jadi bersama gabungan seni bina bangunan dan juga daripada kiraan matematik. Jadi Hagia Sophia ini mengambungkan basilika membujur dan bangunan yang sepenuhnya asli dan sangat berseni. Jadi tuan-tuan dan puan, gereja yang berada di Hagia Sophia dikatakan telah diperintahkan untuk dibina oleh Konstantin I pada tahun 325 Masihi ya, di atas dasar sebuah tapak kuil penyembah agama pagan. Jadi anaknya Konstantius II telah mentabalkan pada tahun 360 sebelum Masihi. Kemudian telah berlaku satu kejadian sehingga kesannya masjid ini dirosakkan ya, pada tahun 404 oleh kejadian kebakaran yang telah meletus sewaktu rusuhan berikutan pembuangan kedua Saint John Chrysostom ya, yang ketika itu adalah Patriark Konstantinopel, yang mana ia telah dibina semula dan diperbesarkan oleh Raja Rom Konstans I. Jadi bangunan yang dipulihkan itu pula telah didedikasikan semula pada tahun 415 oleh Theodosius II. Jadi kemudian gereja ini dibakar sekali lagi dalam satu kejadian pemberontakan nikah pada tahun 532 sebelum Masihi ya. Jadi keadaan yang memberikan satu peluang dan kesempatan kepada Raja Justinian I yang telah membayangkan untuk mencipta sesuatu pengganti yang luar biasa ya. Jadi struktur yang sekarang berdiri pada dasarnya adalah binaan abad ke-6. Walaupun berlaku gempa bumi yang telah menyebabkan keruntuhan sebahagian kubah pada tahun 558. Kemudian ia dipulihkan pada 562 sebelum Masihi ya, tuan-tuan dan puan. Jadi pada tahun 1204 ya, bangunan ataupun gereja Hagia Sophia ini ia telah dijarah oleh orang-orang Venesia dan para tentera salib ya, yang pada berlakunya perang salib keempat mereka telah datang dan menjarah Hagia Sophia. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan yang dihormati, setelah penaklukan Turki ke atas Konstantinopel pada tahun 1453 ya, Sultan Mehmed II menjadikannya sebagai masjid dengan membuat penambahan menara ya, itu di bahagian luar, yang merupakan menara untuk digunakan
sewaktu panggilan azan untuk bersolat. Jadi dia juga mempunyai sebuah mimbar ataupun mihrab, iaitu satu tempat yang menunjukkan arah kiblat ke Mekah. Sama ada dia atau anaknya, iaitu Bayazid II, mendirikan menara merah yang berada di sudut tenggara struktur masjid ni ya. Jadi menara kayu yang asli ini tidaklah dapat bertahan lama. Jadi Bayazid II telah mendirikan menara putih di sebelah timur laut masjid. Jadi dua menara yang serupa ini berada di sebelah barat, kemungkinan telah dilakukan oleh Selim II ataupun Murad III, itu ataupun Sultan Murad ketiga, dan dibina oleh para arkitek Uthmaniyah yang terkenal pada waktu 1500 dahulu, pada tahun 1500 dahulu. Jadi pada tahun 1934 Presiden Turki Kemal Atatürk telah mensekularisasikan bangunan ini, dan pada tahun 1935 ia dijadikan muzium. Jadi sejarawan seni menganggap mozaik indah bangunan itu telah menjadi sumber pengetahuan utama mengenai keadaan seni mozaik, dan pada masa sejurus berakhirnya kontroversi ikonolastik pada abad ke-8 dan 9. Jadi sahabat-sahabat yang dihormati, The Hagia Sophia adalah komponen dari tapak warisan dunia UNESCO yang disebut kawasan bersejarah Istanbul, yang ditetapkan pada 1985, yang merangkumi bangunan dan lokasi bersejarah utama pada kota itu. Jadi tuan-tuan dan puan, saya ucapkan terima kasih kerana anda menonton untuk sejarah informasi ringkas Masjid Biru Hagia Sophia ini. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih, dan jangan lupa untuk like, subscribe dan share ya. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.